Baik, dari Kuching kita terbang ke Johor kerana di Johor juga warga Indonesia yang berada di negeri itu menunaikan tanggungjawab mereka di Konsulat Jeneral Republik Indonesia. Dan untuk perincian apa yang berlaku di Johor, kita terus bersama dengan Wakil Astro Awani Johor, Siti Nur Akila Umar. Akila, teruskan. Terima kasih rakan tugas. Saya kini berada di hadapan Konsulat Jeneral Republik Indonesia KJRI Johor Bahru, yang mana pada hari ini berlakunya pemilihan umum Indonesia, iaitu pemilu tahun 2024 bagi rakyat Indonesia yang menjalankan hak mereka sebagai pengundi. Dan untuk hari ini sebenarnya daripada pagi tadi, sejak jam seawal jam 7 pagi, keadaan perjalanan pengundian awal ini telah berlangsung dengan lancar tanpa sebarang insiden-insiden yang tidak diingini. Dan apa yang saya boleh kongsikan pada hari ini, selain daripada pengundian awal, sebenarnya KJRI ini telah menjalankan iaitu proses kotak suara keliling, iaitu drop box, seawal 5 hari bulan sehingga hari ini. Dan sejak 5 hari bulan sehingga 9 hari bulan, sebanyak 55,000 undi telah diperolehi. Dan daripada temu bual yang kita bersama dengan Ketua Pengawas Pemilu Johor Bahru, Bapa Ardian Shah, ada memaklumkan bahawa di Johor Bahru ini paling ramai pengundi, iaitu lebih 90,000 orang yang akan mengundi. Dan pada hari ini sahaja, iaitu melalui pusat undi, terdapat seramai 2,684 orang akan menjalankan tanggungjawab mereka sebagai pengundi di KJRI ini pada hari ini. Dan jumlah ini telah dibagi kepada 4 sesi, iaitu daripada seawal jam 7 pagi sehingga lewat petang ini, bagi membolehkan mereka mengawal keselamatan dan juga memberi keselesaan kepada pengundi-pengundi yang berada di sini hari ini. Dan apa yang saya boleh kongsikan lagi, sebenarnya Bapa Ardian Shah juga memaklumkan bahawa proses ini, iaitu sejak daripada 5 hari bulan lalu telah mendapat kerjasama daripada pihak PDRM, dan memaklumkan bahawa beliau mengucapkan terima kasih kerana kefahaman masyarakat setempat, terutamanya rakyat Malaysia, agar proses pengundian pemilu yang dijalankan bagi memilih presiden dan juga wakil presiden Indonesia bagi tempoh sehingga 2029 ini berjalan lancar di Johor. Dan sebenarnya kalau kita ikutkan daripada awal pagi tadi, sebelum mereka masuk ke perkarangan KJRI ini, iaitu sebagai pusat undi ataupun tempat mengundi, mereka akan diperiksa terlebih dahulu bagi memastikan keselamatan dan tadi insiden-insiden yang tidak diingini berlaku. Dan saya kira itu sahaja laporan saya bersama jurugambar Effie Ghazi untuk pemilu di Johor Bahru.